い、お願いします。次、次だ、次だ。Saya dapat 19 A+.
Saya nak telefon pula cikgu era cinta saya. Cikgu era cinta saya. Haa, ni nombor dia. Cikgu guna. Cikgu, saya berguna cikgu. Dapat 19 A cikgu. Saya... Cikgu stop, tak payah. Saya nak telefon cikgu. Cikgu... Cikgu... Cikgu mana cikgu? Cikgu mana cikgu? Cikgu, cikgu... Alam Gemilang. Cikgu Syirah Gemilang saya. Hello, hello. Terima kasih cikgu Tom. Terima kasih. Terima kasih. Saya dengar. Cikgu Ma. Cikgu Ma. Kanda boleh siram dan baja dia.
Waiter-waiter, kopi ais satu. Aduh, waiter ni. Tapi tak nak lah, tak jadilah. Sebab rasanya tak ada kopi lain selain ni. Kopi lain yang terbaik daripada you. Tadi kata nak ke? Saya nak beritahu ya, boleh eh? Tapi telefon abah ya, telefon abah ya, pastikan abah datang tepat ni. Sekejap lagi pukul 10.30 baby yang meeting pula. Okay, tolong panggil baba ya. Baba. Ah!
Cikgu. Kita tanya tentang utara. Dengan insan yang diri, kita tanya dengan diri. Tak boleh diri, saya tak boleh. Terima kasih, Bora. Buka Bora, Bu. Terima kasih. Suara itu sedap bala, cuba dengarkan. Mampu bagi seluruh ini boleh dengar. Oh, ini suara. Jom kita ke sekarang.